بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, oleh tu sebagai babo ni terakhir sekali mengingat sekali lagi kita akan bertino semaya sekali ni tak kena tani lah, tak tani. Piyah tak marilah klik sapa royak lah. Royak kita pun kita tadi lah. Royak kat kalangan takut dia mau atap doa. Ai, ai ngaji pahal tegah ke dah deh. Orang jenis petengok ni payah. Supaya abai klik kat abai ni. Ai, murid cara mung ke tino sahaja panar ke jatel lah. Ha. Aduh, bekan itu lalu jatel. Itulah penakut baik. Dengan bini bekan orang jatuh kalau tapa bini, lawai bini, repon dia. Dia tak boleh kata ke bini. Sabit babo hormat ke mama ya. Kena hormat. Bukan Allah. Dia mahu tak nak hormat ke Allah. Macai. Hai kiat. Dia panggil. Berharap hai kiat. Hai kiat. Sengkan, lekkan. Hormat. Babo hormat anak babo cah hormat. Kena hormat orang itu. Kita semua hormat lah. Bini hormat ke abai, abai hormat ke bini. Hormat nak gimana royak? Ni abai nak tebik kedai nak kenapa ni? Ni tak royak nusuk dia. Takut bini suruh. Nak hormat, ama nak kedai ni nak suruh apa atik? Ha bini tak beli ming deh. Lepas tu doa ngui selamat ke abai atik deh. Bini pun selamat. Selamat be, insya-Allah kelik. Barulah abai kita pergi sedap molek. Ni gi molek be. Ingat molek kelik kelik masa apa selamat kena lah. Kena lah. Allah bik abai buat kereta itu aduh bini ku. Kena hormat hai kiat. Sabik babo nah. Orang tak ada habuk leh. Buat apa rumah tu abu mana orang baru. Pondok 300 orang. Pas boleh pakai guna kereta sebelah uti babo. Mai mana? Sungguh kereta babo nak kerak kereta uti pai megoh. Tak ada apa dia babo. Hormat. Pasal babo rumah tu kano abu mah. Pasal satu babo tu pe mama tanah mama dia di pondok tu. Baba cup on somo asemia. Tu dia. Tu, bukan somo bakok dak asemia. Ha, habis yang mata apa mata bini dua ke? Oh, 2 3 4 boleh pun nak bini. Tapi takut mama wasahti. Orang tina wasahti toleh kita. Tidur tak sedap dengan dia. Paling belakang hal dah. Ha. Pada mau tanya lagu mana aku tidur belakang. Tak ada apa you tak belakang tak ada. Poh tu. Ada itu. Ya? Ha tu, hodok bosan yang gue wasahti. Bila bini wasah hati orang akal tak sedap. Ha sabik babo nak bukan akal dak mama dia kalau dia waktu mian nombor satu. Hei lebih dah kedai lagi. Babo ajar dia cara pergi-pergi. Apa tu mama aku ni dah? Ha kita nak makan peksak pula. Ya wak. Neng biasa tu. Babo pandai wak akal. Tu pandai. Abah ajar mama ialah ni sedap pada makan sedih dah. Dengar lebih pada kedai. Pas selamat atik ya wak. Bini kita wak memang nak bagi kita sedap baik ya. Galuk gaji kedai juan. Nak bagi sedap duit yo je. Sabik babo makan rumah lebih pada kedai. Hormat. Kelik bak. Habis mama hormat ke babo, babo hormat ke dia. Babo ceromoh ke satu dua kelik tidur pitu. Tidur pitu tu. Pas kita mana tak hormat ke abai langsung. Gaduh abai duk stand by lah bilik tengah dia tak naik lagi. Abai duk stand by. Haa tak naik. Bodoh yang tak habis gas tu baru naik. Oh abai tu. Mek alap. Apa kita mula wagai lalu eh abai. Abai tunggu standby tu malai lah. Kan ni sabit abar oyak agam tino semua kalau ambil Rusia abar selamat hidup. Tak kena habis kerongkan manyuk hali. Nak pakai lecu abar subat air pelubah merah tu. 25 kot je sejebur. Nak pergi becing mana-mana ambil tik. Manis pun manis minum air manis ni. Lepas yang kedua dah buat berhulah. Pakai lecu kita ada 100 putung, 200 putung. Hak mesti 1,000 putung. Ini tau time lah nyala tu kereta nampak lecu dulu pada muka. Tu lah dia pakai rumah pergi kedat tubik luar. Eh. Dapat habis pun cak kelak muka sebab mana litar. Pada ni bertukar mula ha. Ambil kering apa mana nak ni. Pakai kering apa-apa insyaAllah hari ni. Cuci pun cuci. Selamat pun selamat. Lagi pula muda semua. InsyaAllah nak uyang malam ni. Ha, itu sebanyak ke babonya. Orang betina lepas pada ni. InsyaAllah kita pakai yang dimolek semaya tak dimolek nah. Allah.